Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyufil abil al-mursalin Wa ala alihi wa ajma'in Anda bersama dengan saya Ustaz Muhammad Yusuf bin Mahmud Dari bahagian Musa Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor Dalam merancangan Bicara Halal di Radio Anul Majlis Agama Islam Negeri Johor Cahaya Inspirasimu Tuan-tuan, para pendengar dan penonton dan penonton Allah sekalian Hari ini kita akan sambung Perbincangan bagi tajuk skim produk farmasutikal bersama wakil industri. Kalau minggu lepas kita bersama dengan Puan Afika, hari ini kita akan saya akan perkenalkan seorang personaliti yang lain. Kalau tuan-tuan puan nak dengar video, nak tengok tonton yang sebelum ni, bolehlah pergi ke Facebook, TikTok, YouTube dan juga Instagram Radio Anur di sana ada banyak rakaman yang telah kita sediakan. Personaliti yang saya nak perkenalkan adalah Puan Nurul Syazwani binti Alias Assalamualaikum Puan Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Beliau merupakan Pengurusi Jatuh Kuasa Halal Dalaman Merangkap Kemis Di Syarikat Sendirian Sendirambahat Baik kita nak terus sambung lah eh, Perbincangan kita ni Jadi macam mana uh, Pada pandangan Puan lah eh, SPHM Ataupun Sijil Pengesahan Halal Malaysia ni memberikan impak atau kesan yang besarlah kepada pengguna dari segi pasaran tempatan ataupun uh, mungkin kalau ada ekspor sampai keluar macam mana dia boleh bawa penerimaannya dengan, bila ada sijil halal ni? Sila Puan Okay, terima kasih Ustaz Okay, uh, soalan daripada Ustaz sijil pengesahan halal Malaysia memberikan impak Ya, saya betul-betul uh, setuju dengan benda tu sebab uh, seperti mana yang kita tahu Uh, pengguna sekarang uh -huh. Tak kisahlah bukan muslim ataupun muslim yeah. Mereka uh, makin terdedah Dengan penggunaan barangan yang Berlogokan halal yeah. Melalui media sosial Sebab yeah. kita sekarang ni dunia sekarang Banyak sangat media sosial yeah. and Macam ustaz sendiri Menggunakan radio untuk me, Untuk melebarkan yeah, Pengetahuan pasal halal ni lah So jadi uh, Di Malaysia Sijil halal ni Memperluaskan jangkauan pasaran dan memenuhi keperluan peruncit, yeah. dia juga malah memberikan daya saing kepada pembekal-pembekal uh, produk-produk. -pembekal, uh, so, oh. uh, so dengan kewujudan seperti mana yang kita tahu, semua orang macam cari barang yang halal kan? So uh, pasaran yang tidak sebelum ni tidak mengisahkan halal makin mahu pada halal. Seperti lah. oh. yang saya tahu macam Cafe Love Adam, sekarang ah, pun yeah. saya dengar dia sekarang sedang menguon yeah, halal. Yeah, yeah. Ah uh, sebab dia hanya kafe tapi dia pun nak kita tahu yang pasaran dia pun halal. Sama hmm. macam kami, kami adalah non muslim punya company. Hmm. Jadi kami nak pengguna muslim pun tahu yang walaupun kami nak, walaupun penggu, kami syarikat kami non muslim tapi kami pun mengetengahkan produk halal. Dan seperti mana yang kita tahu dalam global jugaklah. Hmm. Global um uh, pasaran uh, dalam global ...makin tinggi dengan meningkatnya pengguna Islam, pengguna Muslim. Hmm. Ha, jadi uh, dengan permohonan sijil pengesahan halal Malaysia... Hmm. ...kami dapat memasarkan produk kami ke negara-negara yang majoriti Muslim. Ha, macam Brunei. Sekarang kami tengah mengusahakan untuk masuk Brunei. Oh. Uh, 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 dan kami juga masuk pasaran... Singapura ha uh, so, tapi kalau macam Indonesia pun kami ada masuk juga pasaran Indonesia okay. uh. Itu dah dah lama masuk ke ataupun macam Singapura, Indonesia, Brunei tu dah lama ke ataupun nah, baru nak diusahakan? Uh, baru nak diusahakan. Okay. Uh, tapi kalau Singapura kami dah lama masuk. Oh. Uh, betul -betul. Indonesia kami sendiri pun ada company dekat Indonesia. Betul -betul. Uh, macam Kultopia tu uh, dibuat dekat Indonesia. Oh itu untuk pengedar lah dekat uh. sana lah Okey baik macam tu. Jadi memang nampak lah eh, kesan bila ada sijil pengesahan halal ni dia orang mudah nak terima eh. antara banyak barang ni yang logo halal tu yang lebih menonjol lah untuk dipilih oleh pengguna lah eh. jadi barang-barang ni <coughs> pastinya dihasilkan di kilang di sini lah kan kat Johor Bahru lah kan jadi saya nak tahu juga lah secara lebih, lan secara lebih lanjut lah macam mana sebenarnya keadaan suasana kerja di Wengkendrak ni ramai perempuan ke ataupun lebih kepada laki ke kemudian mungkin macam puan sendiri dah bekerja berapa lama sebenarnya kat sana? Dia bekerja daripada tahun 2022 2 tahun setengah Oh 2 tahun setengah tapi kat sana ada tak pekerja yang dah lama dah memang oh. dah dah senior dah kat sana ada tak? Itu even uh, saya punya manager bos saya sendiri pun dah hmm. nak menghampiri 20 tahun berkhidmat oh. ada yang mendekati 30 tahun berkhidmat hmm. uh, memang ramai yang lama lah kerja kat sana hmm. sebab saya boleh bahagikan kepada tiga perkara dekat sana hmm. satu hormat ishada hmm. kedua perpaduan hmm. uh, hormat ni macam mana saya nak cakap sebab walaupun kami berbeza-beza level tapi kami hormat even saya saya cakap bos saya pun Uh, kalau even memberi arahan kepada saya pun uh, secara lembut hmm. tidak kasar itu membuatkan saya rasa seronok nak kerja sana tak hmm. stres untuk kerja sana hmm. kedua perpaduan perpaduan yang saya cakap kami ada tiga bangsa kat sana uh, exclude foreign worker lah Okay, kami ada Malaysian Chinese dengan Indian hmm. and setiap tahun tiga-tiga perayaan majoriti tiga-tiga perayaan ni kami sambut hmm. uh, kami adakan makan-makan apa semua kami sambut Ketiga Yang saya boleh cakap Empathy uh, uh, Saya pernah Masa saya masuk tahun 2022 Masa tu kadar inflasi agak tinggi uh, Bos saya Ada bagikan sedikit uh, Saya cakap token lah uh, Untuk uh, Membantu pekerja dekat sana uh, Ini saya tak tahulah bos saya marah saya balik Ke tak ke kan tapi saya nak cakap eh. uh, When can memang tiap tahun ada uh, uh, macam tahun lepas kami ada dinner tahun ni bos sponsor untuk kami semua ke Batam ah, Indonesia ah. Ah. tapi saya kalau bos saya marah maaf bos <tuk> <tuk> baik saya tanya ni sebab kadang ialah kita bagi usaha lah ni kadang kita pergi banyak syarikat jadi bila ada syarikat yang tak ada pekerja muslim kita kena tertanya tanya apa yang menyebabkan mungkin rakyat tempatan ni tak nak masuk ke syarikat ni uh. ah, tapi di, di syarikat yang lain contoh macam Wakendra boleh bertahan lama nak dekat sini jadi mestilah ada keistimewaannya di setengah syarikat yang baik yang bagus lah kan jadi mungkin itu boleh jadi contoh lah bagi mana-mana syarikat yang tengok lah ha, bagi apa rancangan ni boleh tengok oh ini sebenarnya yang boleh menarik apa ni pekerja tempatan yang muslim ni untuk berada dalam syarikat adalah kelebihannya carilah kelebihannya eh? baik saya nak teruskanlah dengan soalan ya eh, kepada puan Syazwani apa pula cabaran utama yang dihadapi oleh syarikat ni untuk kekalkan CJ Pengasuhan Halal bagi produk farmasutikal? Okay. Cabaran utama yang um, untuk kekalkan SPHM adalah um, macam yang kawan saya cakap minggu lepas, pemilihan bahan mentah. Betul. Uh, pemilihan bahan mentah sangat-sangat uh, diutamakan lah. Uh, sebab kadang uh, kami Macam kau, uh, saya punya Apa minggu lepas cakap uh, Kami kebanyakan membeli barang Dekat China Kadang-kadang hmm. uh, ada barang yang kami beli Kami cari Dia ada sijil halal Tapi sijil halal tidak diiktiraf Di negara kita oh. uh, okay. Jadi kami terpaksa lagi cari Untuk uh, cari uh, barang yang memang Sijil halal diiktiraf oleh negara kita Betul Barang sijil halal kan ada Sekarang ada 85 kan ...85 tu lah nak kena dalam senarai tu kan... Hmm. Hmm. ...sebab ada juga yang barang yang... ...memang diproduce, dihasilkan di China... ...tapi ada CJ Halal... Uh, ...dapat CJ Halal daripada Amerika Syarikat... ...itu pun tak lepas juga kan... ...dekat oh. negara kita... Ha. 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 ...kedua... ...kos pematuhan... Ha. ...so dalam... ...untuk mendapatkan CJ Halal banyak... Uh, ...benda yang kami... ...kena buat... Ha. Hmm. ...contoh... Uh, ...hantar kami punya... Jawatan, jabatan jawatan kuasa halal Dalaman hmm. pergi training secara berkala untuk hmm. orang dapat info Any perubahan yang ada yang ditetapkan oleh JAIN sendirilah hmm. ketiga keperluan dokumentasi yang ketat macam ustaz tahu kan khas yeah. so, setiap setiap yang ada kami perlu rekod even untuk ditunjukkan masa audit lah. Okey macam yang Ustaz tahu, saya sendiri bukan betul-betul uh, halal. Uh, saya adalah kemis. Nah. Uh, jadi saya ada kerja saya, saya juga handle halal. Nah. Uh, jadi benda ini saya kena dapatkan komitmen uh, saya punya jawatan kuasa halal dalaman sendiri untuk bagi, bagi kami punya dokumentasi ini sentiasa up to date agar nah. uh, pihak wakil daripada Jaiz datang audit dekat company kami uh, tidak ada prob, tidak ada masalah. Oh, Okey. Okay. So, ke keempat, cabaran keempat kami adalah perubahan piawaian dan peraturan. Uh, seperti mana yang saya tahu per, ada perubahan hmm, uh, setiap betul. tahun. Uh, jadi kami per, uh, sentiasa komunikasi kami antara Jaish kami sentiasa bertanya dengan Jaish sekiranya ada tak perubahan apa-apa supaya setiap kali audit tak ada masalah yang berlaku lah hmm. tapi cabaran-cabaran ni kami dapat atasi dengan jawatan kuasa halal dalaman sebab kami nak jadikan kami syarikat kami ada syarikat farmasitikal yang menghasilkan produk yang berkualiti tinggi. Hmm. Baik, saya nampak. Jadi maksudnya cabaran ni diatasi dengan kerja sama lah, eh. ha. dia kalau seorang-seorang buat kerja ni dia penat, ha, lelah penat nanti dia dah, dia dah rasa tak larat dia tinggal, lah. tapi bila ramai-ramai buat kerja, ada tim lah kan ada orang yang update apa tu update dokumen, ada yang sediakan dokumen ada yang apa lagi semak bahan ada yang berurusan dengan agensi yang berkaitan kan jadi benda boleh jadi mudah lah eh, kat situ jadi <coughs> mungkin uh, yang seterusnya saya nak nak, nak dapatkan daripada Puan Syazwan ni macam mana pihak syarikat pula berkerjasama ataupun berurusan dengan jawatan agama ni dari segi nak uh, mudahkan urusan dari segi permohonan baharu ataupun pembaruan macam mana cara kerjasama yang dibuat untuk kerjasama kami dengan Jain sendiri kami mengekalkan komunikasi yang baiklah hmm. dengan Jain. Uh, untuk pastikan kelancaran permohonan atau pembaruan sijil pengesahan halal Malaysia sendiri itulah. Okey, uh, kami juga ada hadiri seminar yang dianjurkan oleh pihak JAIS hmm. secara berkala. Uh, kami juga meng, me, menjalankan audit dalaman secara berkala a uh, iaitu setahun sekali hmm. supaya uh, sebarang bentuk uh, kesalahan kami dapat cegah sebelum audit yang betul di audit daripada pihak jenis dijalankan. Kami juga melaksanakan latihan halal dalam main kepada semua pekerja dua atau tiga kali setahun. Kami akan panggil pekerja pengeluaran untuk kami dedahkan kepada mereka apa yang tak boleh, apa yang boleh. Sebab kami pun ada foreign worker yang mungkin tak tahu apa yang boleh, apa yang tak boleh. Jadi so, kami akan terangkan kepada mereka lah. Ha, ke kami juga sentiasa mendapatkan nasihat daripada pihak Jais sebelum kami membuatkan membuat sesuatu yang berkaitan dengan halal lah. ha, so saya saya cakap kami memang mengamal um, apa mengamalkan komunikasi yang baiklah dengan hmm. pihak Jais oh, untuk okay. ha, untuk jadikan pembaharuan dan permohonan CJ pengesahan halal Malaysia ni berjalan dengan lancar lah. Jadi saya nampak kat situ komunikasi lah eh. Komunikasi. Yalah, komunikasi ni penting lah. macam tadi yang puan kata komunikasi dengan jaiz, dengan pekerja setau dah lama pun komunikasi juga kan. Mm. Supaya mereka faham, supaya mereka tak melakukan pelanggaran terhadap apa ni piawaian halal. Dan juga bila komunikasi dengan jaiz ni bila kerap berhubung kita tahulah kan perubahan-perubahan tu. Yang perubahan tu bukannya untuk menyusahkan tapi untuk tambah baik benda, benda yang dah bagus kita tingkatkan lagi jadi mudah-mudahan weekend rak Sembah ni teruslah eh, patuh dengan piawaian halal dan juga jadi satu contoh lah nah, halal dalam Malaysia dan juga luar negara contoh lah kan mudah-mudahan Okey apa kata-kata akhir Puan sebagai wakil syarikat weekend rak Sembah ni apa yang nak disampaikan kepada penonton dan pendengar silakan carilah yang halal sebab yang mencari yang halal itu adalah fardu dan carilah produk kami syarikat kaki tiga. Ha, senang tu nak cari kan ada jenis ada, ada lambang kaki tiga tu ah ha, itu tahulah daripada Wakendra itulah. Jadi tadi kalau macam yang minggu lepas tu kata dah ada apa aa, krim sapuan lepas tu ada aa, air penyejuk badan lepas tu ada apa lagi balsam kan macam-macam lagi rasanya cari je yang penting apa cap kaki tiga tu ha, senang semua tu memang ada halal kan? Ha, ada ha, tak ragu-ragu dah. Semuanya boleh digunakan. Carilah di farmasi. Dekat mana lagi? Farmasi, stesen minyak. Ha. Guardian Watson pun ada. Ha, tu semua senang nak cari tu. Kat uh, perumahan ada, dekat pekan ada, dekat bandar ada, ha, semua ada. Jadi tak susah lah. Baik, tuan-tuan, perempuan, para uh, penonton dan juga pendengar. Yang dimati Allah sekilan, kita dah sampai di hujung rancangan banyaklah yang telah kita kupaskan daripada minggu lepas dan juga pada minggu ni maka tuan-tuan perempuan silakah cari yang halal kerana itu adalah fardu, mudah-mudahan Allah Ta'ala reda'i kita di dunia dan akhirat sekian daripada saya, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh